Pada 28 Julai 2022, Dewan Rakyat mencatat sejarah apabila rang undang-undang berkaitan larangan ahli parlimen bertukar atau lompat parti diluluskan dengan sokongan majoriti lebih 2/3. RUU yang digubal berasaskan 8 parameter utama itu diluluskan menerusi undi belah bahagian selepas dibentangkan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob semalam. Sehubungan itu, Sumber Kini mendapatkan komen daripada bekas naib Presiden PKR Tian Chua berhubung perkara ini. Undang-undang ini ialah memang sebenarnya dia adalah kehendak daripada majoriti ahli-ahli parlimen. Tapi saya cuma ingin ingatkan bahawa dengan penulisan undang-undang ini, dia tidak menyelesaikan masalah politik dalam negara ini. Dia hanya membantu dari satu aspek yang sangat kecil, iaitu menghalang ahli parlimen itu untuk lompat dari satu parti ke satu parti yang lain. Tapi yang punca sebenar daripada punca sebenar anggota parlimen tukar parti ini tidak diselesaikan melalui undang-undang ini. Walau bagaimanapun, saya rasa mungkin ini untuk tempoh hari meyakinkan rakyat bahawa undi mereka dapat dijamin. Supaya ahli parlimen yang mereka pilih itu tidak sering tukar. Namun saya rasa kita harus sedar bahawa kestabilan politik itu harus diusahakan dengan cara politik dan bukan melalui undang-undang.